ball. C. C. Cat. D. D. Dog. E. E. Egg. F. F. Fire. G. G. Gun. H. H. Hand. I. I. Igloo. J. J. Jug. K. K. Key. L. L. Lamp. M. M. Moon. N. N. Nail. O. O. Owl. P. P. Pear. Q. Q. Queen. R. R. Rain. S. S. Sun. T. T. Tab. U. U. Umbrella. V. V. Watch. W. W. Well. X. X. Egg. Y. Y. Yak. Z. Z. Zoo.